Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Muslimin muslimat yang dihormati sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Seperti mana yang kita sedia maklum, bulan Ramadan adalah merupakan bulan Al-Quran. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam suratul Baqarah ayat 185, pada permulaan ayat tersebut Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, syahrul ramadan alladzi unzila fihi al-Quran. Bulan Ramadan adalah bulan yang turun di dalamnya Al-Quran. Bulan yang dianjurkan kepada kita untuk memperbanyakkan membaca Al-Quran, bertadabbur dengan Al-Quran, dan mengambil perhatian terhadap ayat-ayat, surah, kisah, hukum dan sebagainya yang terkandung pada baris-baris ayat Al-Quran tersebut. Apabila kita meneliti hal yang berkaitan dengan hukum berpuasa contohnya, kita akan dapati bahawa Allah Subhanahu wa taala menyebut tentang hukum-hukum yang berkaitan dengan berpuasa pada bulan Ramadan, dan bulan Ramadan itu sendiri pada sekitar 4 ayat di dalam surah Al-Baqarah. Bermula daripada ayat 183, 84, 85 dan 187 di dalam surah Al-Baqarah. Yang menariknya muslimin muslimat sekalian, apabila kita bertadabbur dengan Al-Quran, ketika kita membaca surah Al-Baqarah ini, mungkin tertanya-tanya pada diri kita, kenapakah pertengahan antara ayat-ayat yang berkaitan dengan hukum berpuasa dan bulan Ramadan ini, pada ayat yang ke-186 Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat yang berkaitan dengan doa. Selepas Allah Subhanahu wa taala memberitahu tentang hal yang berkaitan dengan bulan Ramadan dan beberapa hukum berpuasa padanya, pada ayat yang ke-186 Allah Subhanahu wa taala berfirman, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu wahai Muhammad tentang aku, maka sesungguhnya aku dekat. Aku kabulkan permohonan orang yang berdoa apabila dia berdoa kepadaku. Hendaklah mereka itu memenuhi perintahku dan beriman kepadaku agar mereka memperolehi kebenaran. Muslimin muslimat sekalian, para ulama, para ahli ilmuwan dan para ahli tafsir, ketika mentafsirkan ayat ini dan kedudukan ayat yang berkaitan dengan doa di antara dua bahagian ayat yang menceritakan tentang hukum berpuasa, memberitahu kepada kita bahawa sesungguhnya doa adalah merupakan satu senjata yang paling ampuh dan paling kukuh yang dimiliki oleh seorang muslim mukmin kepada Allah Subhanahu wa taala. Ad-du'a silahul mu'min. Doa itu adalah merupakan senjata orang yang beriman. Dan apabila Allah Subhanahu wa taala meletakkan ayat yang berkaitan dengan doa ini di tengah-tengah dua bahagian ayat yang menceritakan tentang berpuasa dan juga tentang bulan Ramadan, ini adalah merupakan satu petanda bahawa sesungguhnya doa pada bulan Ramadan ini adalah sesuatu yang jangan kita lalaikan. Gunakanlah kesempatan pada bulan Ramadan yang penuh dengan keberkatan ini untuk kita memperbanyakkan doa, untuk kita memperbanyakkan meminta kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa kita berhenti, untuk menggunakan setiap waktu dan ketika yang ada pada bulan Ramadan ini bagi memperbanyakkan harapan kita dan munajat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan antara doa yang telah diajarkan kepada Nabi, kepada Aisyah radhiyallahu anha, khas pada bulan Ramadan adalah Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Mudah-mudahan dengan doa itu dan doa-doa lain yang kita ingin iringi pada bulan Ramadan, Allah Subhanahu wa taala akan mengabulkan
segala doa dan harapan dan permintaan kita. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.